So I'm preparing so the information by this is my last paper for SPM and then I'm done with high school. No more classes, no more homework, no more check. No more kawan. Nak baca je, nak buat latihan dan kau baca je, kau buat trial baca, cuba baca ni apa sikit. Kita tengok Dewi nak pergi prep. So this is my last prep. Last chicken chop yang malam ni. Kalau ni chicken chop, kita baru buka puasa tadi. Cantik gila awan. Talk to me. I don't want to see no one or hear no one, no way. Ada telefon awan baru. I don't have time today. Sometimes I get like this. But this ain't nothing new. You pula. Tak makan. Yes, tu peringatan. Your last dinner kat sekolah ni ialah kau punya buka puasa. In my first year of high school I got thrown in a lake. Then the school bell rang and I got back late. My hands were still tied behind my back. My teacher didn't care that I'd been attacked. I remember holding my breath and how I lost a shoe. Swimming with your hands on your back isn't easy to do. I never wanted trouble from anyone, but little did I know my life had just begun. I've been thinking about high school and how I didn't have any friends. Still I didn't want to grow up, I just wanted to play pretend. Yes, kau tanya iPad lah kena les. Sebab at least tak payah baca banyak-banyak ni. Ambil lah, ambil semua ni. Sepatutnya yang masa banyak yang beberapa 2 minggu tu sepatutnya masa untuk kita study bio and developer chapter semua kena baca ni. Kita tidur 3 jam sehari pun tak cukup. Dah habis dah prep untuk hari ni. Bukan je prep untuk untuk selama-lamanya. No prep, no more. Oh my god, this is so sad. I want to cry but I'm so tired. Terus dengan Dini. Ya, doa Aisyah. Kau masih tengok movie sama-sama dah. Kita boleh masuk-masuk je tengok movie. Apa malam ni Dini? Pedik lah. Hari ni je kita nak jahat-jahat. Bukan yang pertama. Ibu kalau mana ahli kalau. Kita tak tahu itulah kau apa masalahnya. Ini tak syok. Kita tak galau. Nyanyi lagu hang. Mak kita ada lagu lah sekarang. That should be me. That should be me holding your hands. That should be me making you laugh. That should be me. That should be me. You belong to me. You're on the phone with your girlfriend. She's upset. She's going off about something that you say when she doesn't get you humor like I do. Apa lagi? She wear t-shirt. I wear t-shirt. Bukan, she wear high heels, I wear. Aku buat she wear high heels, I wear Crocs only. But I look so attractive. Tiba. Sejak bila kau pakai Crocs masalahnya? Yes, ini diri je, bukan menunjukkan diri aku. Oh, okay. But I wear high heels.
This is our random behavior. Penatlah. Berat sangatlah benda ni. Kita rasa macam kita tengah bawa dosa Aisyah. Stop. Sampai ni sorang. Jangan cakap dah. Kita punya memaki hina ni kita punya love language tau. Kita tak memaki hina orang yang kita tak suka. Kita memaki hina orang yang kita suka je. Walaupun tak nampak apa-apa sekarang. Betul lah. Kita mana pernah menipu. Sebab kita kan kita. Bukan kamu kucing tu. Ini muka kanan lancar macam mata ni. Betul tak elak? Ha? Macam tak elak. Macam mata betul elak. Macam ni? Betul tak elak. Macam mata kalau nak kena kepala. Oh my god. Kiri kan. Tidak yang betul. You should see that, you know. But you cannot see that. Kita mirror selfie. Shing. Macam dalam penjara. Hi. Today is the last day. Bukan tomorrow the last day. Yeah, I feel like crying, you know. But less than 24 hours we then. Now everyone's topic is jangan rindu aku tau. Jangan rindu kita tau. Korang, korang kan rindu kita tengoklah YouTube kita. Tengoklah. I will never miss anyone. Depan ni kalau dah saja aku buka Roblox kan. Aku nampak ID tengok online aku. Kalau tak boleh tengok benda mata-mata ni jangan tengok tau. Skip. Nanti kita bagi tahu skip sampai mana tau. Sebab kita kan baik. So, kita nak buka contact lens sebab kita dah berhenti pakai contact lens sekarang. Setiap kali kau pakai contact lens kau kena cuci tau. Lepas tu lepas tu kena letak elok-elok lah. Contact lens sebenarnya dia ada beberapa jenis tau. Satu jenis yang macam beberapa bulan. Satu yang macam pakai sekali je. Boleh pilih lah. Mana kamu nak? Ikut lah. Ada yang satu bulan, ada yang 3 bulan. Setakat ni kita pernah jumpa yang 1 atau 3 bulan je lah. Tapi kalau macam lebih daripada 3 bulan. Maksudnya paling afdol Allah SWT. Paling afdol sekali yang 1 bulan tu dah kot. Kalau lama-lama sangat dia jadi macam tak hidup sangat lah. Allah lah. Sabar. Ya. Kita ada yang pakai power. Kita suka sangat sebenarnya muka kita pakai spek. Sebab kalau muka kita pakai spek, nampak macam kita gemuk sikit. I don't know. Tapi terasa macam and my feelings are valid. Kita tak pakai spek dulu. Macam gemuk sikit. Macam cantik sikit lah. Sikit je. I never wanted trouble from anyone, but little did I know my life had just begun. I've been thinking about high school and how I didn't have any friends. Still I didn't want to grow up. I just Bila Saleha? Bye Anissa. Eh awal. Kita kelas. Bye Azira. Oh my god, terus.
send me to coma. Send me to coma? Yeah. Mana muka aku? Dah lah, kita tak nampak. This is me after paper one. Oh, bukan? Kau masih rindu kita kan? Ha? Tak apa, kalau rindu kamu tengok YouTube je lah. Betul. Tengok aku tengok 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 Merdeka! Habis-habis. Wow. Dah habis dah, Soleha. Soleha, dah habis. Habis. Bye. Aku harap apa yang aku nampak selama ni. Biology. Betul tu. Tak pergi sekat lalai lepas ni. Bye. Bye. Tak, kita nak nangis tapi kenapa tak keluar tu? Yo. Cakap this is me after bio. Cakap this is me after bio. Cakap ah. This is me. Saya ini dia tidur kan? Yes. Kita dulu. Selfie lah dulu. This is me after SPM. Eh, dekat SPM. This is me after SPM. Ada penjaga dekat mana? Tak ada banyak sangat-sangat yang melukis ya. Dah tu fikiran. Aku lukis berapa lu? Doktor, ya? Oh my god, picture doktor tu! Doakan lah. Apa benda? After bayu. Salah. Ni, alhamdulillah, yang maju picture doktor in law. Ya. Tak tahu nak sedih ke tak sebab kan. Oh, ya, betul, betul. Aku tak boleh nak lepas aku tak boleh nak buat benda ni sebab SPM. Dan you die. Ni sebab apa tak boleh apa sebab SPM? Kenapa macam? No more stay up malam-malam 2 pagi or tidak. Bukan no more buku teks. This is semuanya kita nak pulang dah. No more. I don't want to see you anymore. Itu ada budak UPSR tu apa menangis sebab rindu kawan-kawan. Najana maaf. Dia nah, budak lepas SPM ya nangis. Itu masuk homesick. Teringat bapak lama. Tapi ayah tak ada homesick kan? Tak cerita ni. Ayah masuk-masuk ayah tidur kan? Ayah masuk-masuk ayah relax lah. Okey, nak balik. Okey, balik. Masuk. Itu dah. Adalah homesick teruk. Bunyi panas. Tak, ayam punya homesick tak adalah teruk sangat pun. Akan dapat ke sekarang. Dia pedah. Sikit lah. Macam sedih lah sebab pada kita nuk-nuk macam tak tahu tentang perkembangan dunia tiba-tiba je macam ni. It hits me suddenly that this is the last day we're going to be at the same school. 6 entire years of being in the same place every weekday are over.